TV KPM. Eh Rina, ini kad kahwin Cikgu Faizura ni. Ha, dia dah mesej kita, dia minta maaf tak dapat nak jemput kita ke majlis nikah dia. Kita kan nak kena putuskan antara yang COVID-19, tak bolehlah hadir ramai-ramai kan Rina? ah ha -ha, lah Kak, saya pun dapat ni. Oh, patutlah dia upload gambar di media sosial. Dia dekat hmm. klinik kesihatan sedang menunggu giliran untuk membuat ujian darah. Oh, untuk mengesan penyakit AIDS tu ke? Ah, ya yeah, betul tu. Tapi sekarang ni kita boleh cek bukan hanya penyakit AIDS tapi penyakit lain juga. Oh, penyakit apa tu Dina? Seperti penyakit talasemia. Oh, penyakit talasemia. Jadi bila kita buat ujian ni, bolehlah kita mengelakkan daripada anak-anak kita mendapat penyakit talasemia. Ya, yeah, betul tu. Oh, Dina tahu tak dalam tingkatan 5 ada tajuk perkahwinan tau. Oh, Ah dalam um, subjek sains tingkatan mm -hmm. empat ada diceritakan tentang penyakit genetik yang boleh diwarisi apabila berkahwin. Oh okey. Ah uh lah dia cuma cuba tengok ni. Dalam jadual didik TV adalah menyentuh berkaitan dengan kedua-dua tajuk ni. Wah, merentas kurikulum pendidikan Islam dan sains. Ha kita tengok kan? Ya, jom okay, jom. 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 Amboi, ustazah, cikgu. Apa yang dibincangkan hangat sangat tu? Boleh tak nak tahu apa perbincangan tadi tu? Oh, Rina, tadi kami bincangkan tentang tajuk perkahwinan uh -huh. dan juga penyakit-penyakit yang -penyakit boleh diwarisi dalam aspek sains apabila kita telah berkahwin. Okey, baiklah. Uh -huh. Jadi, hari ini sebenarnya kita nak memberi pendedahan kepada murid-murid untuk memahami tentang perkahwinan dan juga genetik. Betul, cikgu. Ya, betul. betul. Okey, baiklah. Assalamualaikum kepada semua dan pastinya hari ini anda bersama saya Hazrina Kasim dalam Teras Didik TV KPM. Tadi kita dah dengarkan perbualan cikgu dan juga ustazah berkenaan dengan perkahwinan. ...dan juga genetik di mana kita akan melakukan kaedah EMK hari ini. Betul ya Cikgu, yang Ustazah? Betul, betul Cikgu. Iaitu elemen merentas kurikulum. Kita akan belajar pendidikan Islam dan juga sains. Dan yang pastinya bila dah berjumpa dengan Ustazah, dengan Cikgu... ...mungkin ramai dalam kalangan adik-adik sendiri... ...nak mengen mengenali dengan lebih dekat lagi guru-guru... ...yang akan bersama kita hari ini untuk berkongsi ilmu mereka berkenaan dengan topik perkahwinan dan genetik. Jadi sebelum kita nak bercerita panjang ya Ustazah, Cikgu tentang topik hari ini, kita nak bawakan pemahatian adik-adik, murid-murid di rumah sana untuk kita kongsikan serba sedikit profil Cikgu dan Ustazah pada hari ini. Silakan. Silakan. itu dia tadi profil ustazah dan juga cikgu Rina kalau boleh saya nak perkenalkan sekali lagi di hujung sana ustazah Nurul Nadia Abdul Latif guru pendidikan Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Taman Petaling Petaling Jaya Selangor juga bersama kita cikgu Razrina Rizwan guru cemerlang kimia sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Taman Petaling Petaling Jaya Selangor. Dari sekolah yang sama, kawan baik ke Cikgu Ustazah? <laughs> Betul tu, Rina. <laughs> ah, dah nampak dah. Baik, masing-masing ada pengalaman 12 tahun dalam dunia pendidikan dan banyak sebenarnya hari ini adik-adik. Di mana Ustazah dan Cikgu akan berkongsi tentang pemahaman untuk kita mendekati topik kita hari ini. ...perkahwinan dan genetik. Tapi kalau kita bertiga sahaja... Mm -hmm. ...rasa macam kurang bersemangat sikit okay. Ustazah nah. Cikgu ya. Mm -hmm. Aa, kalau ada murid-murid, orang kata lagi meriah. Tapi kita nak ingatkan kepada semua terlebih dahulu... ...bahawa kita ini masih lagi berjuang... ...untuk menentang rantaian ataupun memutuskan... ...rantaian COVID-19. Mm -hmm. Jadi tugas kita sebagai rakyat negara ini... ...untuk mematuhi SOP. Mm. Jadi kita pun nak kena mematuhi SOP walaupun berada dalam studio ni dengan penjarakan sosial 1 meter kita nak mulakan cikgu-cikgu dan ustazah terlebih dahulu okay. untuk kita mensanitasikan tangan dengan gel pembasmi kuman silakan cikgu Rina terlebih dahulu dan kalau anda nak keluar rumah dan sebagainya pastikan memakai pelitup muka dan pastikan kalau anda berdepan dengan mana-mana individu mm -hmm. kena ada penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter seperti apa yang kami lakukan ketika ini. Baiklah. Tadi kita dah kongsikan bahawa kita uh, bukan sahaja bertiga. Kita nak bersama dengan murid-murid. Uh, ini dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Taman Petaling, Petaling Jaya Selangor yang kabarnya sudah pun bersedia untuk bersama-sama dengan kita belajar tentang pendidikan Islam dan sains. Ini dia kita nak perkenalkan adik-adik kita ataupun murid-murid yang sememangnya hari ini bersemangat. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Lambai sikit, lambai sikit. Aha. Okey, kita nak mulakan. Hari ini kita ada enam orang murid ya, hmm. cikgu dan ustazah. Gadis-gadis kita. Gadis-gadis manis. Ha. <laughs> ini dia saya nak perkenalkan yang mana? Yang mana satu? Farwiza Hamzah. Yang mana angkat tangan boleh? Farwiza Allah comelnya. Farwiza sihat? Sihat. Ah, boleh perkenalkan diri sedikit tak? Hmm. Assalamualaikum. Hai, nama ya. saya Fariza Biti Hamzah. Uh -huh. Boleh panggil saya Bibi. Panggil saya apa dari itu? Saya dari SMK. Panggil Bibi. Bibi. <laughs> ah, ingatkan <laughs> Bibi tadi. Okey, Bibi. Tingkatan berapa boleh Kak Rina tahu? Saya tingkatan lima. Tingkatan lima. Baiklah. Terima kasih. Okey, yang seterusnya. Nash Risha Amira... Jeff Idron. Wow, sedap namanya. Yang mana satu orangnya? Ah, Okey, baiklah. Dah sarapan ke belum? Ah, dah. Okey, baik. Sila kenalkan diri adik. Assalamualaikum. Nama saya Nasrisha Amira. Boleh panggil saya Nash. Uh -huh. Dari SMKP Tabar Pertanding. Okey, baiklah. Yang seterusnya, Nur Fahatul Fariswana... Nur Afarul, berbelit-belit Kak Rina nak sebut. Yang mana satu? Alah comelnya dia. Okey, sila kenalkan diri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Fahatul Fariswana. Boleh panggil saya Fahatul. Uh -huh. Saya dari SMKP Perempuan Taman Petaling. Baiklah, yang seterusnya Tunku Syarifah Nur Iman, Tunku Syed Yazul Hanif. Yang mana satu? Okey, silakan kenalkan diri anda. Assalamualaikum. Nama saya Salam. Tunku Syarifah Nur Iman binti Tunku saya Nur Hanif. Boleh panggil saya Iman. Saya dari SMKP Taman Petaling. Baiklah. Yang kelima, Nur Alia Safia. Hai Nur Alia, sila kenalkan diri. Nama saya Nur Alia Safia Boleh panggil Alia Saya dari SMKP Taman Petaling Baiklah Dan yang terakhir Nur Ain Jamalul Lai Okey Silakan Assalamualaikum dan selamat sejahtera hmm. Nama saya Nur Ain Betin Jamalul Lain hmm. Dari SMKP Taman Petaling hmm. Baiklah Semuanya pelajar-pelajar Ataupun murid-murid hebat dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Taman Petaling Setuju ya Ustazah dengan Cikgu? Setuju ya, sangat Okey, nak tanya murid-murid semua Dah bersedia ke belum? Dah? Tunjuk sikit, dah bersedia? Okey, baiklah Sebagai uh, permulaan Mungkin kita nak kongsikan juga Pandangan murid-murid di luar sana Berkenaan dengan topik Perkahwinan dan Genetik ini Jom kita dengarkan. Pada pandangan saya, tindakan pasangan berkahwin untuk menjalani ujian talasemia dan AIDS adalah untuk memastikan mereka mengetahui status kesihatan pasangan mereka. Hal ini bertujuan bagi menjaga nasab keturunan daripada penyakit yang tidak diingini. Selain itu, penyakit yang dihadapi dapat dirawat setelah keputusan ujian dikeluarkan. Maka, pemilihan pasangan yang sihat adalah penting untuk kita agar kebahagiaan rumah tangga terjamin. Pada pandangan saya, pengambilan ujian telesmi atau ex bagi pasangan yang berkahwin adalah untuk memastikan generasi yang bakal dilahirkan dalam keadaan sehat. Hal ini kerana apabila pasangan mengidap penyakit telesmi me atau thal, zuret mereka berpotensi dan berisiko tinggi untuk menghidap penyakit tersebut. Maka, seperti mana perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia sebagai umat Islam hendaklah sentiasa berdoa memohon kesejahteraan serta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar terhindar daripada sebarang penyakit berbahaya. Seperti mana tuntunan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'uzbika min al-barosi wal jununi wal juzami wa min sayil askom. Pada pandangan saya, Memelihara keturunan adalah memelihara kelestarian manusia dan membentuk generasi baru untuk persatuan sesama umat Islam. Melalui perkahwinan, bererti mereka sudah membina generasi untuk ke dan perkahwinan juga dapat melahirkan zuriat yang soleh dan solehah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berbangga kerana melalui perkahwinan akan terlahirlah ramai umat Islam pada hari akhirat kelak. Oleh sebab ini, pasangan yang bakal berkahwin digalakkan untuk menjalani ujian telesimia dan ujian AIDS. Hal ini kerana ia dapat berawat dan mencegah penularan jangkitan tersebut kepada pasangan dan anak yang bakal dilahirkan. Oleh itu, marilah kita sama-sama memainkan peranan masing-masing untuk memelihara keturunan kita pada masa yang akan datang. Pada pendapat saya, ikatan perkahwinan yang sah dapat membentuk satu keturunan dan berkembang menjadi satu ummah iaitu keturunan yang diiktiraf oleh agama Islam. Melalui perkahwinan, kita dapat mendidik ahli-ahli keluarga dan pembangunan sahsiah diri. Seterusnya, pasangan yang berkahwin perlu menjalani ujian terasamia dan AIDS. Ini selaras dengan agama Islam yang menggalakkan untuk mencari jodoh dari keturunan yang sihat. Okay, tadi pandangan murid-murid kita berkenaan oh, dengan topik pada itu. hari ini apa? dan sekarang ni kita nak bersama dengan Ustazah Nadia dan juga Cikgu Rina bila menyentuh tentang topik kita kita ada dua yang ingin kita kongsikan kepada murid-murid berkenaan dengan perkahwinan dan juga genetik permulaannya ustazah mungkin terlebih dahulu kita nak bagi tahu dari segi pemahaman untuk murid-murid ini mm -hmm. apakah asas-asas yang perlu kita fahami bila menyentuh tentang perkahwinan dari sudut perspektif Islam. Silakan ustazah. Okay, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak semua yang di rumah dan juga di dalam Google Meet. Okay. Hari ini ustazah akan berkongsi tentang tajuk perkahwinan tapi dalam skop yang hanya yang skop yang mudah saja, yang basic sahaja dahulu. Hmm. Sebab dalam perkahwinan ni dia besar, dia luas, tapi hari ini kita hanya akan menyentuh tiga subtopik penting sahaja dalam tajuk perkahwinan. Tiga sahaja ya, ya. ustazah. Okey baiklah itu berkenaan dengan perkahwinan. Bagaimana pula tentang genetik Cik Gurina? Baiklah, Hai semua. Hmm. Okey, untuk hari ini kita akan cuba kaitkan penyakit genetik dalam sains yang boleh kita tengok apa yang akan berlaku jika perkahwinan yang melibatkan anak-anak siapa yang berkahwin itu A, uh, uh, okay dia apa yang akan berlaku? Setelah dia selepas dia kahwin perkahwinan. Okey, baiklah. Nampaknya dari sudut pendidikan Islam mm -hmm. dan juga sains itu sendiri mm -hmm. ada perkaitannya Betul, ya Rina. tentang topik kita pada hari ini mm -hmm. iaitu perkahwinan dan genetik. Wah, tak sabar nampaknya kita nak tahu lebih lanjut. Kita nak merungkai antara persoalan-persoalan dan juga maklumat serta ilmu yang penting berkenaan dengan topik ini. Mm -hmm. Tapi ustazah, cikgu, kita nak bagi peluang kepada murid-murid di luar sana untuk rehat seketika mana tahu nak minum dulu dan sebagainya. Betul. Jadi kita nak berehat dulu murid-murid. Jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini di Dedik TV KPM. KPM. TV KPM DD TV KPM Terima kasih lagi bersama kami dalam Teras Didik TV KPM. Kalau di permulaan tadi, kita pun dah kongsikan bahawa hari ini kita akan belajar berkenaan dengan pendidikan Islam dan sains. Topik yang dipilih hari ini, perkahwinan dan juga genetik. Baik Ustazah, Cikgu Rina, pastinya kita nak tahu kenapa pentingnya untuk kita belajar dan memahami... ...tentang konsep perkahwinan dalam Islam itu sendiri mm -hmm. dan juga genetik. Mungkin Ustazah boleh mulakan terlebih dahulu. Okey. Uh, hai anak-anak semua. Okay, kita akan, walaupun anak-anak uh, kita ni berusia 17 tahun... Mm -hmm. ...tapi sebagai seorang remaja, kita perlu ada ilmu yang kita mungkin... ...selepas 5 tahun kemudian, anak-anak mm -hmm. ini akan melangkah ke alam rumah tangga. Jadi ilmu yang dipelajari pada hari ini mungkin sedikit sebanyak... ...dapat membantu mereka bila mereka melayari... Uh, alam apa ni perkahwinan nanti dan juga rina dalam yeah. tajuk ni mm -hmm. kita juga akan menjelaskan nanti Golongan-golongan uh, yang perlu diketahui oleh anak-anak kita semua, golongan-golongan mm -hmm. yang haram dikahwini. Okey, baiklah. Hmm. Saya setuju sangat apa yang diperkatakan oleh Ustazah sebentar tadi, mm -hmm. sebab setiap daripada kita memang tak berdapat dinafikan, mungkin impian untuk berkahwin, walaupun masih lagi adik-adik ini mm -hmm. dalam alam remaja, tapi selepas habis tamat pengajian, selepas bekerja pastinya akan melalui fasa perkahwinan. Betul. Jadi penting sebenarnya untuk murid-murid semua memahami tentang konsep perkahwinan ni itu sendiri. Uh -huh. Baik. Itu apa yang akan dapat kita uh, a pelajari uh, daripada ustazah sendiri. Uh -huh. Dan Cikgu Rina, apa pula murid-murid kita akan uh, perolehi melalui pembelajaran genetik ini. Uh -huh. Okey, dalam subjek sains dalam tingkatan 4 Pelajar akan mempelajari penyakit-penyakit genetik yang boleh menyebabkan kecacatan apabila diwarisi. Jadi itu yang kita nak tengok dalam aspek mm -hmm. perkahwinan dan juga genetik. Mm -hmm. Okey, baiklah. Nampaknya kita dah ada pemahaman apa sebenarnya yang akan kita pelajari pada hari ini. Mm -hmm. Okey, kita terus nak mulakan mm -hmm. dengan ustazah terlebih dahulu menyentuh tentang uh, perkara pertama yang perlu difahamkan ataupun murid-murid uh, perlu fahami berkenaan dengan perkahwinan itu sendiri. Okey baiklah terima kasih Rina. Okey harap semua anak-anak telah bersedia. Okey pada hari ini anak-anak boleh buka buku teks muka surat 100 muka surat 99 hingga 103. Buku teks Pendidikan Islam tingkatan 5 mm -hmm. di mana kita akan mempelajari yang pertama di akhir pembelajaran ini murid-murid akan dapat menyatakan hukum berkahwin. Okay. Kemudian murid-murid akan dapat menjelaskan golongan wanita yang haram dikahwini mm -hmm. dan yang terakhir murid-murid dapat menerangkan hikmah perkahwinan. Okay. Dan untuk subjek sains murid-murid tingkatan 5 sudah pun mempelajari bab genetik di tingkatan 4 mm -hmm. iaitu kita nak tengok menerangkan jenis-jenis mutasi yang mengakibatkan kecacatan apabila diwarisi. Okey, baiklah. Seterusnya bila okay. sebut tentang hukum, silakan ustazah. Okey, baiklah. Jika kita lihat ya pada surah An-Nur ayat 32, ya di mana Allah ta'ala telah berfirman, ya maksudnya dan kawinkanlah orang-orang bujang, iaitu ini lelaki dan perempuan dalam kalangan kamu dan orang-orang soleh daripada hamba-hamba kamu lelaki dan perempuan jika mereka miskin Allah akan memberikan kekayaan kepada mereka dari limpah kurnianya kerana Allah maha luas yakni rahmatnya dan juga limpah kurnia pemberiannya lagi maha mengetahui. Ya seterusnya eh kita ya. akan mempelajari apakah itu maksud perkahwinan. Ya. Okay, maksud perkahwinan dari aspek bahasa ialah himpun ataupun cantum ia okay, dari dari segi dari aspek apa ni istilah, mm -hmm. okay perkahwinan bermaksud suatu akad yang menghalalkan persetubuhan antara lelaki dengan perempuan menurut syarak. Mm -hmm. Jadi sebagai seorang Islam yeah. lelaki dan perempuan kita kena melalui lah suatu akad perkahwinan untuk menghalalkan persetubuhan lelaki dan perempuan adalah apa? Adalah rukun rukun dan juga syarat syarat yang perlu dipatuhi. Mm -hmm lesen tu tentang rukun tu saya percaya ramai yang tahu ustazah. Betul. Teruskan. Okey, seterusnya hukum berkahwin ni biasanya uh, kita dengar hukum haram dan sunat je, tapi yeah. ada lima di sini ya. Uh -huh. Untuk berkahwin untuk berkahwin ni hukumnya terbahagi kepada lima mengikut situasi kepada seseorang itu. Okey, okay, yang pertama ada hukum harus, yang kedua ada sunat, yang ketiga wajib yang keempat makruh dan yang kelima haram. Jadi kita nak minta lah Rina, anak-anak ya. kita ni yang dalam hmm. Google Meet ni hmm. untuk bantu rakan-rakan di luar sana ya. untuk melihat perincian dan mereka cuba pasangkan lima hukum tadi yang ada sunat, wajib, makruh, haram, haram tu hmm. ke dalam petak ini. Okey boleh okay. tak okay, kita nak minta uh, siapa yang apa ni secara uh, antara enam yeah. murid yang bersama kita pada uh -huh. hari ini siapa yang nak memperincikan hukum berkahwin uh -huh. boleh angkat tangan uh, jangan malu-malu jangan segan Nur Ain ke tu okey okay, Nur Ain okay, silakan, silakan. Okay, yang pertama Ain cuba Uh, harus jadi desakan atau halangan untuk berkahwin. Okey, bagus Ain. Okey, pada seseorang mm -hmm. okey yang tiada desakan atau halangan untuk beliau berkahwin, hukum harus uh, pada golongan tersebut. Okey, yang kedua uh, bantu ya. saya. Okey, siapa Dor tu? Okay, Fahator, silakan Farhatul Mempunyai keinginan untuk berkahwin dan mampu menyediakan nafkah zahir dan batin. Mm -mm. Hukum dia ialah sunat. Okey, bagus Farhatul. Pada wow. seseorang yang dia sihat tubuh badan, dia mampu memberikan nafkah ataupun dia bekerja lah kan? Ya. Dan juga dia mampu mengawal nafsu. So, hukumnya adalah sunat. Okey, okay, seterusnya. Lah. Okey, Iman. Silakan Iman. Senyum Iman. <laughs> mampu memberikan nafkah zahir dan batin dan bimbang akan terjerumus ke dalam maksiat hukumnya ialah wajib. Okey. Wajibnya wajib. ialah wajib. wajib. Ah betul, betul iman. Okey seseorang yang dia sihat tubuh badan mm -hmm. dia mampu memberikan nafkah ataupun dia bekerja sama macam sunat tadi kan tapi uh, beliau ini ataupun seseorang ini dia khuatir yang jika dia tidak berkahwin dia akan terjerumus kepada maksiat. So wajiblah untuk dia berkahwin. Setiap daripada hukum ini ada situasi yang berbeza ya Ya betul, ya. Okey, kita nak terus kepada hukum seterusnya. Siapa okay, yang ingin membantu nak... kita? Okey, okay. Alia, Alia silakan. Mempunyai keinginan untuk berkahwin tetapi tidak mampu memberikan nafkah. Hukum mm -hmm. dia makro. Okey, bagus Terima Alia. Alia. Okay, maksudnya di sini seseorang itu dia ada keinginan nak berkahwin ya. tetapi dia tak mampu memberikan nafkah contohnya dia ada penyakit ke ataupun dia tidak bekerja uh -huh. jadi makruh untuk dia berkahwin. Faham? Okey, seterusnya yang terakhir siapakah yang bertuah itu? <laughs> jom kita tengok. Farwiza. Ah Vivi tadi dia kata nama ah, dia. Ah Bibi bukan baby ya. <laughs> Okey. Silakan Bibi. Bertujuan untuk menzalimi atau memudaratkan pasangan. Hukumnya haram. Okey. Pada seseorang okay. yang dia berkahwin dengan tujuan untuk menzalimi pasangan dia, maka haramlah untuk dia berkahwin. Rina. semua murid-murid okay. ni pandai dan faham yeah. hukum berkahwin ni Ustazah. Betul. Boleh kahwin dah? Kok. <laughs> Nanti dulu kita habiskan pengajian dulu. Betul. Barulah lepas tu kita fikir. Okey, seterusnya, Baik. Okay, kita akan setelah kita mem, mempelajari setiap satu hukum tu, setiap satu yeah. hukum tu, Dina pastilah ada. Hikmah, mengapa Allah mensyariatkan sesuatu hukum? Jadi boleh tak kita nak minta seorang anak murid kita, mm -hmm. mungkin bila dia melihat ibu ayah dia kan, dia berada dalam situasi alam rumah juga kan tapi dia seorang anak dia ada ibu bapa, apa hikmahnya bila kita ini aa, berumah tangga? Okey, berdasarkan okay, seorang... kepada pengalaman dalam keluarga Betul. sendiri. Siapa ha -ha. nak kongsikan? Siapa? Nash. Nash, silakan Nash memelihara diri dari, dari keruntuhan akhlak dan pelbagai kejadian sosial yang boleh mencemarkan maruah. betul dengan berkahwin ni mm -hmm. akan mengelaklah diri kita daripada terjebak dengan masalah sosial. Okay, Boleh kita tengok mm -hmm. ada empat yang ustazah sediakan di sini. Okay. Hikmah perkahwinan. Mungkin cikgu Rina boleh apa ni? Uh, bincangkan sesuatu yeah. satu daripada hikmah ini. Uh, contohnya seperti ini memelihara keturunan yang baik untuk generasi akan datang. Ya mm -hmm. so ini sangat pentinglah supaya generasi-generasi akan datang tu dalam keadaan yang sihat dan baik. Mm -hmm. Dalam apa ni, dalam hikmah perkahwinan ni Allah mensyariatkan perkahwinan ni adalah salah satunya untuk memelihara nasab lah keturunan yeah. dan juga tadi dalam aspek kesihatan yang kita akan pelajari selepas ini mm -hmm. kan uh, kita dapat memelihara uh, maqasid syariah yang kedua iaitu kita dapat memelihara nyawa. Okey, seterusnya kalau kita nampak di sini, ia yeah. okay, dengan perkahwinan ini yang pertama dapat memenuhi tuntutan batin, di mana seorang manusia ini fitrahnya adalah hidup berpasang-pasangan. Pasangan. Kemudian yang kedua, seperti mana Cik Gorina cakap tadi, memelihara keturunan yang baik untuk generasi akan datang. Hmm. sama ada dari segi nasab, kesihatan dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, mewujudkan ketenangan jiwa melalui hubungan cinta yang yang halal. Okey yeah. seterusnya yang keempat merapatkan hubungan persaudaraan di antara kedua-dua keluarga. Bila kita menjalinkan hubungan kan berkahwin berkahwin ini Betul? sebuah keluarga dengan sebuah keluarga yang lain secara langsung ataupun secara tidak langsung kita merapatkan hubungan sesama Islam okay. ataupun dengan hubungan dengan uh, pihak yang lainlah kan hmm. ataupun pada saudara-saudara baru yang memeluk Islam yang berkahwin dengan kita kan Betul. Jadi kita dapat mengembangkan lagi syiar Islam ini. Oh. Okay, ini yang terhikmahnya ustazah ya betul kalau anak-anak murid nak kita nampak kan ustazah hmm. dah dah apa ni bolkan M itu betul? yang warna hijau hmm. jadi mereka bolehlah apa ni memberikan hikmah ataupun menulis hikmah perkahwinan ni dengan memulakan dengan apa ni perkataan yang pertama memelihara memenuhi mewujudkan, mewujudkan dan merapatkan Empat m lah ah 4M hmm. okey okey seterusnya ah okey di sini jika kita lihat pada gambar ini sebelum kita bincangkan situasi ini mm -hmm. saya nak minta anak-anak murid kita berikan pandangan kepada gambar yang mereka nampak mm -hmm. di skrin kita ni. Siapa yang nak berikan pandangan setelah lihat skrin tu? Mm -hmm. Ada sesiapa? Okey, Bibi, Bibi, okay, silakan Bibi. Ha sistem mahram ialah hubungan jenis antara mereka yang mempunyai tali persaudaraan dan perkahwinan antara mereka adalah tidak sah di sisi undang-undang. Okey, okay. bagus Vivi, betul. Hmm, hebat Vivi. Okay. Hmm, ada ada murid lain ke yang nak memberikan pandangan? Ada. Okey, uh, okay, silakan Iman. Okey. Sejenis so, penganiayaan seksual yang merosakkan kesihatan fizikal mental dan sosial seperti hubungan seksual yang haram antara adik-beradik atau dalam kalangan ahli keluarga. Mm -hmm. okay, Betul? Ada lagi Iman. tak yang nak bagikan pandangan mereka tentang gambar ini? Mm -hmm. Okey, kalau tak ada, aa, bagus apa yang Iman dan juga Bibi sampaikan tadi mm -hmm. sebabkan Rina dan Cikgu yeah. Rina, anak-anak kita kena tahu perkara ini. Okey, kita ada golongan-golongan yang kita tidak boleh berkahwin. Jadi jika kita melakukan apa ni uh, hubungan seks uh, ataupun kita melakukan penderaan seksual kepada golongan-golongan seperti ayah uh, dengan anaknya ataupun datuk dengan cucu mm. ataupun berlaku hubungan uh, dalam kalangan apa ni uh, ahli keluarga itu secara sukarela itu kita panggil sumbang mahram yeah. dan di mana Islam amat uh, melarang ataupun menentang uh, sumbang mahram ini kerana ia boleh merosakkan ...nasab dan juga seperti yang iman dan bibi kata tadi merosakkan kesihatan kita dan juga mental kita. Okey. Mari kita tengok. Okey, siapakah ya golongan ya. wanita yang haram berkahwin? Tadi kan sumbang mahram. Betul. So kita tengok sebagai seorang lelaki, okey, uh -huh. siapakah golongan wanita yang haram dikahwini pada seseorang lelaki? Okay. Dan juga begitu juga pada seorang perempuan ya, uh -huh. ha, siapakah golongan ha, lelaki yang haram dikahwini oleh Uh, seorang perempuan Ini sama sahaja okay. tapi dalam ayat al-Quran hmm. Allah banyak menyebut tentang golongan-golongan wanita yang haram dikahwini. Okey baiklah okay. ustazah. Sebelum kita nak teruskan mm -hmm. kepada perbincangan kita berkenaan dengan golongan wanita yang haram dikahwini, kita nak berehat sekali lagi. Okay. Boleh ustazah cikgu? Boleh. Okey, murid-murid semua boleh. Boleh berehat sekejap ya. Nak minum dulu boleh minum dulu. Okey. Baik, kita akan kembali lagi di Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM apm bersama kami di dalam Teras Didik TV KPM. Murid-murid semua macam mana dah berehat sekejap dan kembali sekarang ini kita nak teruskan pembelajaran kita bersama dengan Ustazah Nadia dan juga Cik Gurina. Kita nak sambung kembali Ustazah. Okay. Silakan. Baiklah. Okey tadi saya dah sebutkan uh, golongan wanita yang haram dikahwini. Okey golongan wanita yang haram dikahwini terbahagi kepada dua mm -hmm. iaitu yang pertama haram selama-lamanya. Okey. Okay. Yang kedua adalah haram Sementara. Okey, dalam uh, golongan haram berkahwin selama-lamanya ini, dia uh -huh. terbahagi kepada tiga, iaitu keturunan, penyusuan uh -huh. dan juga persemundaan. Okey, jom kita tengok uh, siapakah golongan yang haram dikahwini dalam aspek yang pertama iaitu keturunan. Uh -huh. Okey, berdasarkan firman Allah SWT dalam surah An-Nisa ayat 23 yang mana ustazah telah perincikan di dalam slide seterusnya. Uh -huh. Okey, jom kita tengok Sazah okay, ambil contoh ya. Uh, kalau di sini kita ambil contoh Azhar. Okay. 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 Mm -hmm. Azhar ini dia ada uh, golongan wanita yang haram selama-lamanya dalam aspek keturunan tau. Yang tak boleh berkahwin selama-lamanya. Yeah. Iaitu yang pertama ibu lah. Mm -hmm. Ini ibu Azhar. Okay. Kemudian Azhar, uh, ibu Azhar ni dia ada mak, mak. dia. Ibu mm -hmm. kepada ibu Azhar. Dia ada nenek. Kalau ada lagi atas nenek ni adalah moyang Azhar. So Azhar tak boleh berkahwin. Yeah. Okey, anak perempuan Azhar. Azhar telah berkahwin, ada isteri. Mm -hmm. Kemudian mendapat dua orang zuriat, okay. ha, yang perempuan dengan yang lelaki. So Azhar tak boleh berkahwin dengan anak perempuan, anak perempuan dia. Kemudian nombor empat, cucu perempuan. Anak Azhar ni dah berkahwin dengan seorang lelaki. Dapatlah anak, dapatlah cucu. cucu. Ha, jadi ini adalah cucu kepada Azhar. Azhar. Haram berkahwin. Kemudian nombor lima, adik-beradik perempuan seibu sebapa atau sebapa atau seibu. Bermaksud Azhar ada kakak ataupun adik. Jadi tak boleh berkahwin juga selama-lamanya. Okey, okay, kemudian nombor enam, anak perempuan daripada adik-beradik lelaki atau perempuan sama ada seibu, sebapa atau sebapa atau seibu. Hmm. Bermaksud kakak Azhar, nombor yeah. lima tadi, telah berkahwin dengan pasangannya dan mendapat zuriat. Hmm. Jadi ini adalah anak, anak saudara, saudara. Azhar. So, haram okay. berkahwin. Kemudian, nombor tujuh. Ibu saudara. Bermaksud ibu Azhar ada kakak ataupun adik. Makcik Azhar lah. So, Azhar pun tidak boleh berkahwin. Okay. Kemudian, nombor lapan. Nenek saudara Azhar. Bermaksud ibu kepada ibu Azhar. Nenek ada kakak. Jadi, ini adalah nenek saudara Azhar. Ini adalah golongan-golongan yang haram dikahwini oleh seorang lelaki ataupun Azhar lah. Contohnya hmm. di sini kan. Selama-lamanya dalam aspek Keturunan, keturunan. Okey, seterusnya Okey ke adik-adik uh, kita tu? Boleh-boleh semua, okey Okey, seterusnya yang nombor dua uh, Golongan wanita yang haram dikahwini kahwin selamanya Nombor dua adalah penyusuan Berdasarkan daripada riwayat An-Nasai Daripada Aisyah uh, Riwayat daripada Nabi Muhammad SAW Penyusuan mengharamkan Apa yang diharamkan oleh Nasab Iaitu keturunan hmm. okay, Cuba kita tengok contohnya Azhar, tadi ada ibu kan? Betul. Sekarang ni Azhar ada juga ibu susuan. Okey, bermaksud ibu susuan Azhar tidak boleh berkahwin selama-lamanya. Okey, kemudian ibu bagi ibu susuan dan ke atas. Maksudnya ya. nenek lah. Okey, nenek susuan Azhar. ni tak boleh kahwin kan? Okey, uh, ibu bagi suami uh, susuan dan ke atas. Maksudnya uh, ibu kepada ayah susuan Azhar. Nenek susuan kan? Ya. So, tak boleh kahwin. Okey, seterusnya anak-anak ibu susuan bermaksud ibu susuan ni, okay. dia adalah anak-anak lain lain kan? Mm -hmm. So anak dia ha ni tak boleh kahwin adik-beradik susuan Azha kan? Hmm. Tak boleh berkahwin. Kemudian adik-beradik susuan Azha samalah ini adik-beradik susuan dan juga mungkin yeah. ibu susuan Azha ini dia ada menyusukan lagi seorang anak angkat kan? Jadi itu juga dipanggil adik-beradik Azha. Oh, tak boleh berkahwin. Okay. Seterusnya anak saudara daripada adik beradik susuan bermaksud adik beradik susuan ni dia berkahwin, uh -huh. dia dapat juga anak. Jadi anak saudara susuan Azha pun Azha tak boleh Kahwin. berkahwin. Seterusnya adik beradik ibu susuan. Ibu susuan Azha dia ada kakak ataupun adik kan? Yeah. So Azha tak boleh juga berkahwin. Seterusnya adik beradik bagi suami ibu susuan. Sama juga ayah susuan Azha uh -huh. dia ada kakak kat sini kan? Yeah. So tak boleh Berkahwin. kira sama lah Ustazah dengan keturunan. Dengan keturunan tadi. Sama hmm. je Cikgu Rina dan Rina. Bila ada uh, carta sebegini, memang mudah untuk kita faham. Betul. Saya pun galak anak-anak murid saya untuk buat carta macam ni. Dia letaklah keluarga Azhar ke, keluarga hmm. Daniel ke kan. Betul. Supaya, supaya dia nampak. Okey, ada soalan tak setakat ni? Senyap ha. je, tekun je. Okey, Bibi nak tanya. Bibi, silakan. Okey. Mm -mm. Ustaz uh, Ustazah nak tanya, mm -hmm. ada tak syarat untuk menjadi anak susuan? Oh ya. Yeah. Terima kasih Vivi. Lupa nak terangkan. Okay, Apa syarat kita menjadi anak susuan? Okay, bila kita mengambil seorang bayi, yang kita susukan, bayi tersebut dia bawah usia 2 tahun. 2 tahun ke bawah. Yeah. Dan uh, kita menyusukan dia sehingga 5 kali kenyang. Uh, jadi itu kita kategorikan sebagai anak susuan. susuan. Tapi kan walaupun dia sama aspek macam Nasab tadi, tapi ada larangan uh, kepada anak susuan ini, kepada Azhar ini. Azhar ni tak boleh dibinkan kepada bapa susuan dia. Ya. Azhar tidak boleh mewalikan adik-beradik dia ataupun anak saudara yang ingin berkahwin. Okay. Dan juga Azhar tidak boleh mewarisi harta pusaka. Hmm. Okay, seterusnya, yang ketiga, golongan wanita yang haram berkahwin selama-lamanya. Yang ketiga adalah persemendaan. Okay, persemendaan ini adalah apa ni yang terjadi disebabkan kita berkahwin. Ah ha, ni contoh dia lebih lebih nampak sikit contoh dia. Okey okay, ni tengok je. Ya? Ni keluarga Azha. Ya. Yeah. Okey, Azha ada bapa tadi kan? Ah ha, jadi ni ibu Azha kan? Betul. Ya okay, ini ayah Azha telah berkahwin dengan seorang wanita yang lain. Mm -hmm. Ini ibu tiri Azha. Okey nombor okay. satu. ibu tiri Azha tak boleh Azha berkahwin. Kemudian ibu mertua Azha kan telah berkahwin tadi mm -hmm. ada seorang isteri. Ha, ini ibu mertua Azha. So Azha tak boleh berkahwin. Kemudian anak tiri apabila ibu yang telah disetubuhi. Okey, ini bukan dengan Azhar, hmm. tapi dengan ayah Azhar. Azhar. Ayah Azhar. Azhar tidak boleh berkahwin dengan anak tirinya. Tapi dengan Azhar dia dia boleh berkahwin dan apa ni? Mereka ini kena menjaga aurat masing-masing lah sebab mereka ini kan berlainan apa ni? Bapa. bapa okay. dan, juga ibu mereka tidak sama ibu dan tidak sama bapa hmm. kan? Kemudian nombor empat, menantu perempuan. Azhar kan tadi ada anak perempuan seorang, anak lelaki seorang. So, anak lelaki Azhar pun telah berjumpa jodoh. Ada mendapatlah menantu Azhar ni. Jadi Azhar pun tidak boleh berkahwin dengan menantunya. Oh, Okey, itu dah okay. tiga aspek golongan wanita yang haram dikahwin ini selama-lamanya. Tak boleh berkahwin. Okey, okay, seterusnya ya Rina. Okay. Kita tengok yang kedua, golongan wanita yang haram dikahwini tapi sementara sahaja. Bila ada situasi yang mengangkat apa ni? Uh, ...perempuan dalam situasi yang terangkat daripada wanita tersebut... ...kita boleh berkahwin dengannya. Okay, apa yang pertama? Okay, kita tak boleh mengahwini perempuan yang... Uh, ...perempuan yang ada hubungan nasab dengan isteri dalam satu masa. Macamnya Azhar tadi, uh -huh. dia dah berkahwin dengan kakak. Tak bolehlah berkahwin dengan adik dalam satu masa yang sama. Uh -huh. Tapi kalau dia dah apa, apa ada berlaku kematian pada kakak Azhar ke... Uh -huh. ...jadi Azhar bolehlah berkahwin dengan adiknya. Adik kepada isteri yang tadi. Uh -huh. Kemudian yang kedua, perempuan yang masih isteri orang. Uh, perempuan yang masih isteri orang, kita tak boleh berkahwin sehingga lah dia bercerai ataupun berlaku kematian lah pada suaminya habis edah ya. baru boleh berkahwin. Seterusnya, perempuan musyrik. Iaitu perempuan yang belum lagi memeluk agama Islam. Tapi once dia peluk agama Islam, dia boleh berkahwin okay, dengan lelaki Muslim. Okay. Dan yang terakhir adalah isteri yang telah ditalak tiga. Tak boleh berkahwinlah seorang suami itu setelah menceraikan isteri yang talak tiga, mm -hmm. dia tak boleh berkahwin sehingga bila? Sehingga Sebelum isinya berkahwin kemudian bercerai. Dia berkahwin baru, dia bercerai. Uh -huh. Kemudian dah habis tempoh idah dengan suami yang baru. ah Barulah suami tersebut boleh berkahwin semula dengan isi yang diceraikan dengan talak tiga tadi. Dengan akad yang baharu. baru. Okey. Hmm. Dan adik-adik semua dah jelas? Setakat ni okey? Okay. Kalau okey, okay. cuba angkat thumbs up. Jangan <laughs> khusyuk je tengah Ha, tekun adik-adik kita, kita ni. Tekun adik-adik kita, okey. Baik. Mm -mm. Seterusnya, okey kita bolehlah uh, apa ni? Masuk kepada apa ni? Tajuk pewarisan mm -hmm. genetik ni dalam aspek sains. Mungkin Cikgu Rina dia akan menerangkan a uh, pewarisan eh dalam sudut yeah. sains. Okey, okay. Cikgu Rina, teruskan. Baik. Terima kasih ustazah. Mm -hmm. Okey, kita dah tengok tadi perkahwinan. Apa kaitan pula dengan pewarisan ni? Kita nak tengok apa mm -hmm. sebenarnya pewarisan dulu. Ya. Yeah. Okey, pewarisan adalah pemindahan ciri daripada ibu bapa kepada anak-anaknya. Contohnya macam warna rambut, hmm. okey, warna mata. Ya. Okey, kebolehan untuk menggulung lidah. Oh, Kalau okey. kita boleh gulung lidah maksudnya mak ayah kita pun boleh gulung lidah. Okey, murid-murid boleh bantu cikgu bagi lagi dua contoh ciri-ciri yang kita dapat daripada ibu bapa kita. Ha, siapa nak hmm. jawab tu? <laughs> Ada tak? Aha, Iman. Iman. Silakan Iman. Uh, jenis cuping telinga. Jenis cuping telinga betul? Mm. Ya, kita ada cuping telinga bebas dan melekap, betul? Lagi okay. satu? Satu lagi siapa nak bantu? Okey, Ain. Ya, yeah, Ain. Silakan Ain. Uh, jenis rambut. Jenis rambut, betul. Mm. Sama ada kerinting yeah. atau rambut lurus, oh, ya. Okey, okay, next. Okay. Okey, pemindahan ciri-ciri ini berlaku dalam bentuk gen dan kromosom. Kalau murid-murid masih ingat lagi, dalam badan kita ada berjuta-juta sel kan? Okey, dalam setiap sel tu ada nukleus. Mm -hmm. Betul? Dalam nukleus itulah yang kita ada kromosom. Jadi kromosom ini kita dapat 23 daripada ayah mm -hmm. dan 23 lagi daripada ibu kita. Mm -hmm. Menjadikan kita manusia mempunyai berapa total kromosom? Boleh seorang jawab? cepat campur, cepat. Cepat campur, campur. 23 dengan 23. 23 dan campur 23. Uh Berapa -huh. tu? Siapa nak jawab? Ya, betul. thank you. 46 kromosom. Jadi dalam kromosom inilah kita ada satu molekul panjang yang kita panggil DNA. Uh -huh. Right? Dalam DNA ini ada gen-gen kita. Uh, yang tadi ciri-ciri tadi tu. Jadi jika gen-gen ini bermutasi, Okey dia mempunyai mutasi itulah yang boleh menyebabkan penyakit berlakunya penyakit. Ya betul. Wow, Okey next. Nice. Jelas sekali. Okey. Jadi jenis-jenis mutasi ni ada dua iaitu mutasi kromosom. Jadi bila berlaku mutasi pada kromosom boleh menyebabkan penyakit sindrom down. Kalau jenis mutasi pada gen yang kita sebutkan tadi tu dia boleh menyebabkan penyakit buta warna dan juga talasemia. Okey cikgu. Okay. dan sememangnya memang lah sebab kalau ada sindrom, sindrom down tu sebab mutasi kromosom. Ya yeah, betul. Okey. Okay. Okay. Mungkin ada murid nak tanya ke? Ah, tahu tak penyakit talasemia tu apa? Ha. Ah, ah. Siapa tahu? Apa tu sebenarnya penyakit talasemia? Ada. Tak? Ada tak yang nak bantu cikgu Rina? Kalau masih ingat masa tingkatan 4 di sekolah ada ambil ujian darah kan untuk menguji yeah. sama ada kita adalah penghidap talasemia atau pembawa talasemia. Mm -mm. so, apa tu penyakit talasemia? Mm -mm. Ingat lagi? Siapa boleh nak cuba? Sel darah merah kecil tu. Ya betul. Maksudnya penyakit ini adalah penyakit yang mutasi pada gen yang mengawal penghasilan hemoglobin. Jadi orang yang ada thalassemia ni uh -huh. akan kelihatan pucat, uh -huh. uh, warna kulit macam kekuningan, uh, pertumbuhan terbantut sebab sel darah merah dia kecil-kecil uh -huh. dan jangka hayat dia sangat singkat. Itu simptomnya ya cikgu. Ya, betul. Okey. Okey, next kita tengok hmm. contoh ya hmm. kita nak cuba kaitkan tadi kenapa tadi ustazah kata ada golongan yang haram dikawini disebabkan oleh keturunan okey sebagai contoh kalau ibu dia yang merah ini adalah yang penyakit talasemia ya hmm. dan bapa dia adalah pembawa okey kalau uh, ibu penyakit dan bapa pembawa um, boleh seorang pelajar uh, bagi tahu cikgu maaf murid bagi tahu cikgu apa perbezaan kalau saya pengidap dengan saya pembawa. Amboi bibi oh. terus angkat tangannya. Tak dah <laughs> habis soalan. Silakan bibi. Uh, jika saya adalah seorang pembawa penyakit talasemia, saya tidak mempunyai gejala. Jika saya ah pe, uh, penyakit talasemia, saya akan mempunyai um, gejala contohnya seperti anemia yang kekurangan sel darah merah. Dalam hal ini saya perlu membuat ujian darah untuk memastikan keturunan saya tidak semua mewarisi um, penyakit talasemia ini. Betul tu, bagus Vivi. Okey, hmm. jadi kita tengok kalau ibu dia ada talasemia, kebarangkalian untuk dua daripada empat anaknya 50% hmm. untuk mendapat penyakit dan dua lagi akan menjadi pembawa. Okay. Uh, bagaimana kalau kedua-dua situasi dua pula kita tengok ya. Maknya pun mempunyai penyakit talasemia, ayah dia pun mempunyai penyakit talasemia. Dua-dua ya cikgu? Ya, dan tengok anaknya semua akan mendapat penyakit talasemia. Dan kita tengok pula situasi yang ketiga, kalau mak dia sihat, tak ada masalah. Okey, dan ayah dia pembawa. Okey, kita masih boleh nampak dekat sini dua dua anak daripada empat maksudnya 50% daripada anak ini uh -huh. akan kemungkinan akan menjadi pembawa kepada penyakit Thalassemia uh -huh. Dan jika kalau kedua-dua situasi empat ni eh kedua-dua ibu pun pembawa, uh -huh. ayah pun pembawa, maka kita akan dapat satu daripada empat kebarangkalian anak tu akan mendapat penyakit Thalassemia Okey, okay. sebab tu tadi ustazah tadi terangkan golongan uh -huh. yang haram dikawini tadi. Kalau kita tengok family tree tadi tu kan. Mm -hmm. kenapa tak tak boleh kahwin mak? Kenapa tak boleh kahwin anak saudara, adik-beradik perempuan? Kerana semuanya berasal daripada datuk dan nenek yang yang sama. sama. Antara ya, hikmahnya lah, kan. Ya. Okay. Kalau datuknya ada pembawa, mm -hmm. neneknya pembawa, jadi semua, semua akan pembawa. Bila pembawa berkahwin dengan pembawa, maka anak akan mendapat penyakit thalassemia tersebut. Oh, Okey, baiklah. Saya rasa memang cukup jelas hari ini. Murid-murid jelas? Okey, cikgu sekejap lagi kita akan sambung lagi okay. tentang pembelajaran kita berkenaan dengan pewarisan ini. Tapi kita sekali lagi nak berehat seketika. Kembali lagi bersama kami dalam teras didik TV KPM. KPM Dedek TV KPM lagi bersama kami dalam Teras Didik TV KPM. Wah, wow, oh. senang belajar hari ini. Eh, Ustazah, oh, Cikgu Rina. Yeah. Okey, kita sebenarnya, kata Cikgu Rina tadi, ada soalan nak ditanyakan kepada murid-murid. Yeah, betul, bet Cikgu? Betul. Silakan. Okey, tadi kita dah tengok contoh penyakit talasemia yang boleh diwarisi kan. apabila mm -hmm. perkahwinan. Jadi, Cikgu nak tanya pula murid-murid, mm -hmm. selain daripada talasemia, apa lagi penyakit yang boleh diwarisi? Siapa nak cuba? Siapa nak jawab tu? Penyakit selain thalassemia. Okey, ah, Alia. Silakan tanya. Alia. Penyakit. Apa Alia? Lagi sekali Alia? Um buta warna. Okay. Ya, betul. Buta okay, warna. Buta warna. Okay. Macam mana buta warna tu, Alia? Dia tak boleh bezakan warna merah Biru, hmm. hijau, kuning uh, Dia ada beberapa warna Dia confuse lah Merah dengan kuning hmm. Atau hijau dengan biru Bagi dia, hmm. dia nampak sama Itu penyakit buta warna okay, Kita pun boleh wow, check kan Kita ni buta ya. warna ataupun tidak yeah, eh? Rina, macam mana Rina? Rina? Ada nampak beza ada warna Ada nampak beza baju? tak warna wajah kami? saya alhamdulillah nampak bezanya lagi. Alhamdulillah. Jadi tak buta warna lah ya, saya tak cikgu. Ala, alhamdulillah. Saja Ustaz Rina. Alah tak apa cikgu. Okey okay, cikgu Rina, okay. ada soalan lagi? Lagi satu, mungkin boleh bagi satu lagi contoh penyakit yang boleh diwarisi seperti talasemia ini. Hmm. Ha, siapa nak jawab angkat tangan? Ah Iman, silakan. Ah penyakit anemia sel sabit. Okey, boleh cerita sikit tak? Anemia sel sabit tu macam mana? Mm hmm. Uh, sel darah merah dia berbentuk sabit. Very good. Okey dia ada dalam nama dia sendiri kan. Bentuk hmm. sel darah merah tu macam donat. Okey okay, tapi sel sabit tu so, bentuk dia macam sabit. Jadi dia tak boleh nak mengangkut banyak oksigen ke badan kita. Hmm. Okey okay. cikgu nak tanya pula satu lagi soalan. Okey kalau kita tengok mutasi tadi tu cikgu dah bagi contoh talasemia kan. Okay, lepas tu mutasi-mutasi uh, yang berlaku ni mestilah ada sebab dia. Boleh tak murid-murid uh, bagi cikgu contoh apakah faktor-faktor yang menyebabkan mutasi gen ini Siapa nak jawab? Ah, Okey Fahatul. Fahatul, silakan. Er uh, mereka terdedah pada pancaran sinar X. Sinar X betul tu. Kita pergi X-ray kan sebab hmm. tu bila kita pergi X-ray kita tak boleh setiap minggu setiap bulan nak pergi X-ray. Hmm, Okey kerana yeah. boleh menyebabkan mutasi pada uh, jin kita. Jadi so ada ini. masa yang ditetapkan Betul. daripada X-ray yang pertama hingga kita nak buat X-ray yang seterusnya. Ya, biasanya oh. dalam tempoh enam bulan kita kena tunggu untuk menjalani X-ray yang seterusnya. Hmm. Baik. Okey, okay. lagi ada ada lagi faktor lain? Ada lagi? Okey, Nash Nash nak cuba. Sila Nash. Hmm. Ah, uh, terkena sinaran trauma uh, Ultra Ungu, very good. Okey, hmm. Ultra Ungu saya tahu dah datang dari mana? Matahari? Ya, betul, okay. dari matahari. Kita tak boleh nak terdedahkan diri kita dengan sinaran matahari kerana ada sinaran UV Ultra Ungu yang hmm. boleh menyebabkan mutasi pada gen kita. Sebab tu kena pakai apa? Sun ah, sunblock. Oh, kita kena pakai sunblock lah oh. untuk melindungi kulit kita ya, cikgu ya. Okey. So okay. ada lagi satu. Ha uh -huh. ada Cik satu lagi. Cikgu Rina cakap. Ah Iman. Okay, Iman. Iman memang murid yang aktif ya cikgu. Ya, yeah, boleh. Iman ni silakan Iman terdedah kepada sinaran radioaktif. Radioaktif, mm. very good. Macam mana tu ya? Okey. Okay. Radioaktif ni uh, boleh berlaku apabila kita terdedah dengan tenaga nuklear. Mm. Alhamdulillah dekat Malaysia ni kita tak ada lah uh, uh, apa tu jana. apa uh, stesen jana, jana kuasa nuklear tu kita tak ada. Mm. Tapi negara-negara lain adalah jadi kita kena pastikan kita tak terdedah dengan sinaran radioaktif. Oh, Okey okay. baiklah. Hmm banyak ilmu yang kita dapat hari ini Betul. Rina kan. Kalau saya... pada Rina sendiri macam mana hari ini? Hari ini mm -hmm. saya rasa sangat bertuah sebab dalam satu masa, satu jam ini dapat belajar dua mata pelajaran yang saling ada perkaitannya. Mm -hmm. Baik nampaknya kita juga dah sampai kepada penghujung siaran. Oh, tapi okay. sebelum tu Uh, kita nak kongsikanlah daripada pihak ustazah hmm. dan juga cikgu Rina okay. rumusan terhadap perbincangan kita pada hari ini. Okey, sebelum tu Rina, hmm. sebelum kami buat rumusan okay. apa yang kita pelajari pada hari ini, hmm. boleh tak kita minta dulu ah uh, murid kita murid -murid. Ha, ah memberi apa ni pandangan apa yang mereka dapat buat satu konklusi kan? Ha, apa hmm. konklusi yang mereka dapat buat pada hari apa ini? Apa kaitan kedua-dua ha, kedua subjek? Tuk -tuk. Apa hikmah yeah kita mempelajari kedua-dua subjek ini wow. dari segi apa perspektif pendidikan Islam mm -hmm. dan juga perspektif sains. Baik, cikgu. Mm -hmm. Siapa yang nak mulakan dulu? Mm -hmm. Ha, nak buat rumusan apa yang anda faham okay. hari ini. Itu Vivi angkat tangan BB. tu, silakan Vivi. Ah, uh, pelajaran yang saya dapat pada hari ini, kita perlu berkahwin mengikut syariat Islam. Hal ini mm -hmm. kerana kita harus memilih uh, pasangan yang betul bagi mengelakkan kita horisi penyakit. Selain hmm. itu, saya juga akan membuat persediaan awal seperti berkahwin. Eh, ber seperti berkahwin pula. Ah, tak berkahwin. sabar nak kahwin, ya. <laughs> <Okay>. <laughs> saya, cuba Dina tanya, apa mak... dia? Kesihatan dan juga apa, bagi... Bibi? Boleh ulang uh, sekali lagi, Bibi? Uh -huh bulanannya eh selain itu saya juga akan membuat persediaan awal sebelum berkahwin seperti menjalani ujian kesihatan bagi memastikan saya mempunyai kesihatan yang sihat ataupun ataupun merawat penyakit saya dengan lebih awal jika terdapat penyakit yang tidak dijangka mm hmm Bibi boleh kesan eh kesan awal mm -hmm. penyakit jika Bagus. dia membuat ujian kesihatan dan juga yeah. dia momen nak tadi kata apa dia nak bersedia dari segi fizikal dan juga apa kewangan mm. untuk dia menempuh alam perkahwinan. Hmm. Okey, boleh dapatkan pandangan daripada murid-murid yang lain? Okey, siapa kita yang seterusnya? Fahatul tu senyap aja <laughs> tekun. Fahatul, aje, kan? boleh, boleh kongsikan rumusan ha. yang Fahatul faham hari ini, pembelajaran ha. kita. Okey um okay. apa yang saya dapat simpulkan untuk pelajar hari ini ialah kita sebagai orang Islam haruslah berhati-hati dalam memilih pasangan hidup dan harus mengambil tahu latar belakang keturunan pasangan kita agar kita dapat mengelakkan diri daripada berkahwin dengan mahram nikah okay. selain itu kita, uh, jika kita melakukan ujian kesihatan dalam masa yang sama kita mm -hmm. dapat elakkan diri daripada berkahwin dengan pembawa atau penghidap penyakit talasemia yang akan menyebabkan Zelian yang lahir dari perkahwinan tersebut berkemungkinan besar akan menghadapi mutasi kromosom ataupun mutasi genetik. Oh, okay. Okay. terima kasih Fahatul eh. Mestinya eh, um, ya. Itu kira pandangan daripada murid-murid kita. Mm, mm, mm. Kita nak dengarkan sedikit rumusan daripada Ustazah mm. dan Cikgu Rina. Baiklah, kalau daripada saya sendiri, saya harap anak-anak uh, murid kita eh dapat apa ni? Uh, memahami uh, walaupun baru unit 1, okay? dapat memahami tentang perkahwinan terutamanya aa, kepada apa ni golongan-golongan yang haram dikahwini oleh anak-anak murid kita sekalian mm -hmm. dan juga jadikanlah tajuk ini eh satu satu amalan ataupun satu azam supaya bila anak-anak kita melangkah ke alam yang satu lagi alam perkahwinan mereka dah bersedia apa terutamanya mampu eh bersedia daripada aspek fizikal, mental, kesihatan ataupun mm -hmm. kewangan sebabnya Karina kan bagi ya. kita ibu-ibu ni kita hmm. pun dah tahu kan bahawa senyap alam perkahwinan ini tidaklah semudah yang di, disangka. Betul, hmm. setuju sangat Ustazah okay. <laughs> Sedikit rumusan daripada Cikgu Rina. Ya, okey bagi saya uh, saya harap hari-hari ini hari murid-murid dapat nampaklah apa hikmah di sebalik uh, apa yang dalam Islam dan uh -huh. kita cuba kaitkan dalam sains. sains. Okey, kenapa berlaku bila kita bila ada hukum, bila ada something, kita akan rasa macam kenapa ya? antaranya macam lah sebagai hmm. contoh ya. genetik penyakit, penyakit genetik yang boleh diwarisi dan apa contoh-contohnya supaya kita dapat menghasilkan generasi yang sihat insya-Allah. Generasi kini adalah pemangkin generasi pada masa Betul tu. hadapan. Hadapan. Okay. Baiklah. Macam mana hari ini adik-adik okey pembelajarannya? Tunjuk tangan sikit, thumbs up sikit. Ah, okey. Okey. Baiklah kita pun dah sampai ke penghujung perbincangan berkenaan dengan topik kita hari ini dalam teras Didik TV KPM di mana uh, mata pelajaran yang kita perkenalkan hari ini adalah untuk uh, menengah atas pendidikan Islam dan sains yang mana menyentuh perkahwinan dan genetik apa pun kami nak ucapkan terima kasih kepada ustazah Nurul Nadia Abdul Latif guru pendidikan Islam dan juga uh, cikgu Razrina nama sama ya cikgu sama cikgu Razrina Rizwan guru cemerlang kimia kedua-duanya dari sekolah menengah kebangsaan perempuan Taman Petaling Petaling Jaya Selangor tak dilupakan juga untuk adik-adik kita, murid-murid yang cemerlang, yang aktif. Amin. ini dia adik-adik dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Taman Petaling-Petaling Jaya Selangor. Seronok tak pembelajaran hari ini? Okey, terima kasih adik-adik bersama kita untuk satu jam ini. Mudah-mudahan ia juga memberi manfaat untuk... Adik-adik di luar sana yang mana menonton untuk hari ini. Jangan lupa ada banyak lagi mata pelajaran dan juga pembelajaran, pengajaran yang menarik, yang memberikan manfaat dan juga ilmu untuk adik-adik ikuti dalam Didik TV KPM. Dan saya Kak Rina nak mengundur diri. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya perempuan itu dikahwini kerana empat perkara iaitu kerana hartanya keturunannya kecantikannya dan kerana agamanya maka pilihlah perempuan yang beragama kamu akan mendapat kebaikan